Tenang, kono sih bungok iwayan kau kidul kono. Hei. Anu, semangat lu. Ayo. Cemungut ya. Thank you.
Sula. Waduh. Rasa Rayan. Eh, ini Buri, eh, Buri ting. Buri. Syukur lebu. Bapak lebu. Ya ngene pokok masuk em enggak usah banter. Pokok masuk tengah. Pokok masuk em bene pokok masuk. Minggir. Ayo. Ayo. Masuk. Awas bapak tengah sih. Ayo.
pokok masuk, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ajo Rayan. Ayo. Awas. At. Mundur. Ayo! Ayo! Bismillah. Ah!